Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada Roti Kaya. Saya tengah bawa kereta pun mengaji. Melihatkan perubahan positif suaminya, penyanyi Alif Aziz pelakon, Bella Stila berkata dia juga kini turut berusaha untuk mendalami agama. Menurut Bella, hampir setiap hari dia mengikuti kelas agama bersama rekan-rekan artis yang lain. Saya mendapat petunjuk ajar kelas agama daripada Salimah bersama rekan-rekan artis wanita lain. Kami ada grup dan akan sentiasa mencari masa untuk belajar ilmu agama. Macam saya tengah bawa kereta pun tetap akan mengaji. Walaupun Armara Rosli tengah syuting, tengah berhenti makeup, dia sama mengaji. Jika kita nampak usaha semua orang, sebenarnya semua bermula daripada zero, di mana kita mula belajar daripada alif, ba, ta. Sebabnya perbaiki sebutan dan perkara itu bagus. Cakap semua sama level, peringkat katanya. Mengulas mengenai keputusan Alif untuk kembali aktif dalam dunia seni dengan menyertai Gegar Vaganza, Bella berkata ia tidak mengganggu Alif yang kini berada di fase mendekatkan diri dengan agama. Sekian berita hari ini, sekian terima kasih.